mengucapkan ribuan terima kasih kepada dermasiswa Tizu G kerana memberi bantuan untuk saya. Saya berjanji akan belajar bersungguh-sungguh demi masa depan. Saya sangat berterima kasih kepada Dermawan Tizu G.慈济志工走进校园，举办新芽助学金颁发典礼。我们无法选择我们自己的家庭，但是苦难中会开出美丽的莲花。Saya rasa beasiswa ni banyak tolong untuk pelajaran saya. Awak mungkin tak kenal saya, saya pun tak kenal awak, tapi saya nak cakap terima kasih. Saya bersyukur. 助学金有学习领域奖和特殊表现奖等奖项，有人以优异的武术表现获奖。刚刚那个拿特殊表现奖，有鼓励到要再接再厉咯。典礼上特别安排奉茶，希望大家重视课业，同时也要孝顺父母，感恩双亲。ATPT ini saya terasa sangat masa anak saya memberi saya minum air lah. Saya sangat sedih, tidak pernah dilakukan seperti itulah.Dia bagi saya minum, dia katakan I love you, mommy. Dia cakap. 他们如果有这些帮助的话呢，他们都能够呢开开心心来学校上课，增加他们知识，那么之后呢就可以用在帮助这些社会喽。有这份支持与鼓励，铺平清寒学子的求学路，翻转人生。大爱新闻曾善美志工马来西亚报道。